Ini dia tu. Direktor lah. Okey. Ha, ni dua. Oh, ada satu. Cepat ke mana? Dia tepat tu. Dah tu. Dah tu. Dah lah.
cantik Jo. Yeah.
Bayangin Royal Double yuk. GG Royal Double dia tarik. Potongin kan. Thank you.
pada dapat back. Batu. Sangkut tuh tadi demnya. Thank you.
Thank you.
sudah sijil, Obek. Karena sudah sijil.